Sementara itu, dalam satu kenyataan, Datuk Seri Ismail Sabri memaklumkan 46 pendatang asing tanpa izin parti dan 2 tekong ditahan, manakala 8 kenderaan darat dirampas menerusi operasi benting semalam. Ia hasil pelaksanaan 118 sekatan jalan raya yang dilaksanakan bersama Angkatan Tentera Malaysia ATM, PDRM, Rela dan Agensi Keselamatan Sempadan Malaysia AKSEM. Tambahnya, dalam operasi berkenaan, sebanyak 47 SJR dilaksanakan menerusi op penawar membabitkan ATM, PDRM dan Rela. Manakala 62 SJR dilaksanakan PDRM menerusi op benteng PDRM dan 9 SJR dilakukan AKSEM menerusi op benteng AKSEM. Agensi penguatkuasaan akan terus mengetatkan kawalan kawasan sempadan, terutamanya di lorong-lorong tikus.